Hai, selamat malam dan selamat datang ke webinar kita pada malam ini, dan saya Syaz merupakan moderator anda untuk pada malam ini dan akan bersama anda sepanjang webinar ini dijalankan. Okey, buat pengetahuan semua, hari ini tajuk webinar kita ialah Pelaburan Hartanah Komersial melalui REIT. Webinar kita pada hari ini dibawakan khas oleh Bursa Webinar, dibawakan khas oleh Bursa Malaysia dan dikendalikan oleh Live Champs Jam Berhad. So sebelum saya mulakan webinar kita terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih di atas kesediaan anda untuk semua untuk meluangkan masa dalam menyertai webinar kita pada hari ini, dan semoga pada hari ini kita akan dapat banyak input daripada sesi hari ini. So saya akan membaca disclaimer terlebih dahulu. Webinar ini adalah bertujuan untuk pembelajaran semata-mata. Pihak kami tidak akan memberikan sebarang cadangan untuk segala jual atau beli. Jadi pihak kami tidak akan bertanggungjawab di atas sebarang kerugian keputusan yang pelaburan dan perdagangan yang dilakukan. Okey, mari kita kenal dengan kita punya penceramah kita pada hari ini, iaitu Encik Ian Tai. Buat pengetahuan semua, Encik Ian Tai merupakan co-founder untuk dividendvault.com, and beliau juga merupakan content producer di kclau.com, dan beliau telah menulis 100 lebih artikel dalam kclau.com, dan beliau juga merupakan pelabur dividen yang aktif, dan dia mempunyai kadar dividen 2% hingga 8% setahun. So, hi Encik Ian. Hello Syaz. Hai. Ini dah webinar bahasa Melayu yang ketiga Encik Ian, ya? Yes, of course. Tanya. Okay, ready? Boleh kita mulakan? Okay, mari kita mulakan. So, first and foremost, saya nak mengucapkan terima kasih kepada Syaz kerana kau adalah satu host yang agak baik, dan of course saya juga nak mengucapkan terima kasih kepada Bursa Malaysia kerana dia organize webinar sesi ini, so that saya boleh mengkongsikan ilmu-ilmu yang berharga ini mengenai REIT investment kepada semua. Okay, so saya sudah prepare banyak materials untuk anda semua, so mari kita tengok. Let's have a look. Alright, so just want to tanya kepada rakan-rakan sekalian. So you guys are looking at my slides, right? Semua boleh tengok slide saya kan? Maybe you can type in the chat box untuk memberitahu saya. Okay, boleh, jelas. Okay, so saya akan meneruskan. So let's continue. So pertama sekali, so this is the agenda for this webinar. Agenda webinar ini, so what we will do is this. Kita akan mempelajari, atau saya akan membentangkan 5 perkara di sini. Pertama sekali, saya akan membentangkan gambaran ringkas pasaran tempatan REIT di Malaysia. Number 2, saya akan menjelaskan ciri-ciri sebuah REIT yang menjana keuntungan kepada pelabur. 3, kita akan menerika cara-cara mengkaji keputusan kewangan sebuah REIT. Keempat, kita akan mempelajari cara perhitungan. Ini penting tau. So sebelum kamu nak melabur ke dalam satu REIT kan, kita mesti tahu cara-cara perhitungan kadar pengedaran bersih, ataupun dalam bahasa English net distribution bersih. Okay, so that's kadar. So kadar is yield. So kadar pengedaran bersih, so it's net distribution yield sebuah REIT. Dan finally kita akan buat untuk membentangkan REIT ini, saya akan membuat satu case kajian atau case study satu REIT yang tersenarai di Bursa Malaysia. Okay, so sebelum saya mula, saya nak interact dengan kamu semua. So mungkin you boleh type dalam chat box sama ada kamu sudah melabur duit kamu ke dalam satu REIT, dan jikalau kamu ada, mungkin you boleh namakan apakah REIT yang kamu melaburkan. Alright, the last one.
Okay, the last one that you have invested, mungkin kamu boleh type the number dalam chat box dan mari kita tengok apa you sudah beli. So di sini dalam chat box, so Syah, saya nampak banyaknya no, belum, not yet, belum, never. Kenny Ku cakap Sun REIT, okay. Muhammad Fauzi cakap Axis REIT. Muhammad Iswanuddin KLCC. Tan says Al-Akar REIT, okay. Louis Uy, Sun REIT. Ahmad Johari Axis REIT. Harif says, belum, heard about REIT, but never invested in it, okay. Faizul says, belum lagi, tak tahu lagi cara, okay, that's why you're in this webinar. So Zailan says REIT, tapi Maybank is not a REIT, Maybank adalah satu bank. Zachariah Thomas, Sun REIT, YTL REIT. Hasman says Axis REIT dan KIP REIT. And there's a lot more, belum. Nari says Hector Wee Chia Chan, or Chan Wee Chia says IGB REIT. Okay, alright, so thank you so much for your response. Terima kasih kerana sudi berinteraksi dengan saya. So dengan itu mari kita bermula. Pertama, we are look at gambaran ring, the overview. Dan di Malaysia ni, Malaysia, it can be classified atau okay. I'm gonna mix it up with English and so long already I haven't been practicing my BM, so say bear. Right. Hai Cik Yen, okey tak? Sorry, Shah. Hello, hi. Hi. Yen, can you hear me? Yes, I can. All of You you guys turn can on your webcam ah? turn off my webcam. Can Turn on. turn on. Okay. Okay, now better. Welcome Okay, so back. I think the connection is problem. connection problem. Yeah. Okay, Okay, go on. okay, so sekarang saya miss kat mana? Okay, when's the last time you hear from me? Mungkin saya boleh teruskan daripada situ. But still stuck lor. Can you turn off your webcam so that you can save the bandwidth lah? Okay. Okay, so sorry. Alright, so sorry guys. Where exactly do you miss me? Okay, in that case, I'll just continue. So, okay, just to give you a summary, Senarai REIT, right? We got 17 REITs, the Senarai di Malaysia. The first group will be Syariah compliant REIT, and these are the following ones: the Al-Akar REIT, the Al-Salam REIT, Axis REIT, dan KLCC Staple Securities.
And then the second one will be the conventional REIT. So di situ kita ada 13 REIT and these are the following. Semuanya dari amanah REIT sehingga kepada YTL Hospitality REIT. So itulah senarai dia. And daripada 17 REIT ini, kita boleh juga mengkategorikan REIT itu dari segi jenis hartanahnya. So kita ada 6 jenis hartanah, 6 jenis, okay, classification. So the first one dia adalah pasal shopping mall, okay. So maksudnya REIT ini ditubuhkan untuk melabur ke dalam shopping mall, okay. So first and foremost kita ada IGB REIT. So this one it will be on they own Mid Valley Mega Mall dan itu The Gardens Mall. The second will be CapitaLand Malaysia Mall Trust. The third one will be Hectare REIT. Fourth one is KIP REIT, and the fifth one is Pavilion REIT. The second jenis of hartanah, dia adalah pejabat, okay, like office buildings. So this one we got 2 office buildings. Satu adalah Tower REIT, and the second one will be UOA REIT. The third one will be Industrial REIT. The first one will be Axis REIT, iaitu saya rasa rakan-rakan sekalian, some of you have invested into this REIT. And the second one will be the Atrium REIT. The fourth one will be hospital. Hospital, there's only one, which is Al-Aqar Healthcare REIT. The fifth one will be hotel. Yang itu kita ada satu REIT. Yang REIT itu adalah YTL Hospitality REIT. And the number 6 one, saya nama dia diversified kerana dia REIT ini dia ditubuhkan untuk melabur kepada ke dalam pelbagai jenis REIT, which means to say is diversified. Contohnya kita ada El Salam REIT. So El Salam REIT ini dia ada banyak jenis lah. Contohnya kita ada retail mall, kita juga ada retail mall, ada office building dan sebagainya. Sama dengan KLCC Staple Securities, dia juga ada retail mall dan office buildings. And then we have KLCC Staple Securities juga ada hotel. So dia adalah diversified REIT. Dan juga Sunway REIT. Sunway REIT dia actually semua ada. Retail mall ada, pejabat ada, industrial building ada, hospital pun ada dan juga hotel. So dia adalah diversified. Okay. So itulah gambaran ringkasan yang kita ada dari segi pasaran REIT di Malaysia. So sekarang kita pergi bab kedua, iaitu kita akan mempelajari ciri-ciri sebuah REIT yang menjana keuntungan menaik kepada pemegang unit. So which means to say dalam 17 REIT ini, 17 REIT yang tersenarai ini, yang mana akan menjana keuntungan yang menaik kepada kita sebagai pelabur, yang mana kita harusnya, kita akan pass lah, okay, pass on the opportunity kerana REIT itu bukannya untung sangat, okay. So bagaimana kita akan mengasihkan dua REIT ini? So mari kita tengok. So untuk membuat ini, untuk mengasihkan REIT yang REIT yang menjana keuntungan yang menaik daripada REIT yang tidak boleh ataupun dia tidak ada track record untuk menjana keuntungan yang menaik kepada pelabur, kita mesti ada satu rangka pelaburan. So maksudnya, di sini saya akan saya sendiri kalau saya nak melabur ke dalam sebuah REIT, saya akan mengikut rangka pelaburan dan di depan kamu, di screen di depan kamu. So di sini saya akan saya telah senaraikan 4 ciri-ciri yang mesti ada di dalam rangka pelaburan. So pertama sekali saya akan tengok number 1, the portfolio hartanah, okay, iaitu agak penting. Sebab apa? Sebab kalau kita melabur duit kita ke dalam satu REIT, actually what we are investing into adalah komersial hartanah. So maksudnya sebelum kamu nak beli atau jual sebuah REIT, kita mesti tengok apakah hartanah yang mereka melabur, apakah hartanah yang mereka memiliki buat kini lah, okay, buat masa kini. Okay, so di sini saya akan tengok clues. Saya nak mencari clue yang agak penting untuk membantu saya membuat satu keputusan yang cerdik lah. So the clues are as follows. So pertama sekali, kalau saya nak melabur
melabur ke dalam sebuah REIT, saya akan mencari REIT whereby the portfolio, right, the portfolio hartanah itu dia boleh kembang secara aktif. So dengan itu saya akan tengok dari segi tempohnya 10 tahun. Okay, so di dalam 10 tahun yang terkini, so maksudnya sekarang 2021, so dari 2011 sampai sekarang 2021, di dalam 10 tahun ini, sama ada dia punya hartanah, REIT punya hartanah ini, dari segi portfolio hartanah, dia ada kembang atau tidak. That's the first one. The second one would be kadar penghunian. So kadar penghunian itu dalam bahasa English adalah occupancy rate. So maksudnya kita, let's say for example, kita ada satu, let's say shopping mall. So shopping mall itu dia ada banyak luang untuk berniaga. So jikalau shopping mall itu kalau dia memang memang bagus dia punya business, maksudnya kita boleh tengok, let's say for example summary pyramid, kita boleh tengok sama ada kedai-kedai itu, luang kedai itu sama ada tenants, ada orang sewa, ada perniagaan yang sewa luang kosong itu untuk berniaga, ataupun luang itu memang kosong. So that is actually what I will do. Saya akan tengok kadar penghunian. So jikalau saya nampak REIT itu, dia punya portfolio hartanah, kadar penghuniannya melebihi 90%, maka saya okey lah. Maksudnya that property, dia punya demand masih ada. Jikalau dia punya kadar penghunian itu kurang daripada 90%, saya nak mengkaji apa sebabnya. Why the occupancy rate is below 90%. Okay, so saya nak tengok. Jikalau situasi ini, kadar penghunian dia memang kurang daripada 90% for the past 10 years, itu masalah. That means to say that hartanah, right, that property, right, is not occupied, or the demand is not there. The tenants is not attracted to rent that place. So itu adalah satu masalah bagi REIT tersebut. So kadar penghunian memang mesti 90%. And finally, jikalau portfolio hartanahnya mengembang, then we can see that the total asset value bagi REIT itu mesti meningkat. Very important. Okay, so that's the first criteria, portfolio hartanah. The second one would be the kewangan. Okay, the financials are very important, agak penting. So di sini saya akan tengok these few criteria when it comes to REIT. So mari kita tengok. So again, tempoh yang dikajikan adalah 10 tahun terkini. Maksudnya sekarang kita berada di tahun 2021. So saya akan tengok dari 2011 sehingga 2021. Dan di sini saya akan tengok beberapa kriteria. The first one will be perolehan. So perolehan itu revenue, yang itu mesti meningkat, nombor 1. Number 2, net property income, dia mesti meningkat. Number 3, distributable income, yang itu dia mesti meningkat. And number 4, of course, kalau distributable income ini meningkat, memang DPU-nya juga mesti meningkat. Okay, why? The sebab is actually very easy. The reason very easy. Sebab saya seorang pelabur, okay? Dan why do I want to invest in a REIT? It's because saya nak menjana dividen, pendapatan dividen yang meningkat secara jangka masa yang panjang. So in order to do that, saya mesti tengok dia punya track record. So track recordnya, jikalau satu REIT itu dia punya revenue, net property income, distributable income, dia tak meningkat, problem. Okay, because saya punya objektif memang untuk menjana pendapatan dividen yang menaik. Okay, so kewangan itu, past track record itu agak penting. And finally, we got the gearing ratio. So gearing ratio ini agak penting sebab you want to have a REIT whereby the kedudukan kewangan itu kukuh. Okay, the lower the gearing ratio, the better. Okay, so di sini saya letak mesti
kurang daripada 50%. Very important, okay? So this is ciri-ciri kedua, iaitu dari segi kewangan. Now we move on to the third criteria, iaitu perkembangan terkini. Perkembangan terkini, very important. Why? This is because, okay, so saya sendiri nak melabur untuk menjana keuntungan yang menaik. So macam mana saya tahu REIT itu akan terus berkembang? So this one saya akan tengok perkembangan terkini bagi REIT itu. So saya akan cari clue, saya akan cari informasi sama ada REIT itu ada buat pembelian hartanah baru ataupun dia ada melakukan atau melaksanakan asset enhancement initiative. Okay, so asset enhancement initiative ini is a very bombastic word, tapi all in all, right, dia maksudnya adalah pengubahsuaian atau renovasi. Okay, so sama ada commercial property itu ada sedang menjalankan apa-apa sebarang pengubahan, pengubahsuaian ataupun renovasi. Okay, so that is asset enhancement initiative. And all these things, right, kita akan mencari informasi ini daripada laporan tahunan ataupun laporan suku, ataupun kita boleh explore, kita akan mencari informasi ini daripada official website of Bursa Malaysia. So use this website, okay, Bursa Malaysia website, very important. And finally, we got the penilaian harga unit. So of course, jikalau saya dapat cari satu REIT yang bagus, very good. Tetapi kita mesti beli REIT itu atau unit REIT itu pada harga yang betul. So di sini saya akan, that's why the calculation of kadar pengedaran setahun agak penting, dan juga kita akan membuat penilaian harga unit REIT itu dari segi PB ratio. Okay, so this is rangka pelaburan saya. Okay, so sebelum saya nak teruskan pembentakan ini, jikalau kamu ada sebarang persoalan dari segi pelaburan REIT, mungkin you boleh fill in the box at the there's a Q&A box. Mungkin you boleh type soalan anda di dalam Q&A box, dan mungkin Syaz dan saya akan menjawab soalan kamu sebanyak mungkin selepas saya buat presentasi ini. Okay, so terima kasih. Now let's move on to bab ketiga, whereby kita akan mempelajari cara-cara untuk mengkaji keputusan kewangan sebuah REIT. Dan di sini saya akan membuat satu case study ataupun case kajian. Dan case kajian ini saya akan menggunakan REIT ini, which is Axis REIT. Okay, so maksudnya jikalau kamu semua ini, okay, so maksudnya saya ternampak beberapa participants kita ini, mereka ada beli ataupun melaburkan duit mereka ke dalam Axis REIT. So jikalau if that is you, then maybe you want to pay more attention to this webinar. Okay, if not, still also pay attention to this webinar, kerana saya akan mengkongsikan cara-cara sudut pandangan saya ataupun cara-cara saya mengkaji fundamental sebuah REIT. It can be for Axis REIT, it can be for any other REIT. I always go through the same process. Okay, so let's start. So before we actually use the rangka pelaburan, let me just give you an overview of Axis REIT. Inilah pengenalannya. So Axis REIT ini adalah sebuah Islamic REIT. That means it's a I-REIT. So I-REIT yang pertama tersenarai di Bursa Malaysia. Okay. So jenis hartanah yang dilaburkan oleh Axis REIT adalah industrial property. Maksudnya dia akan melabur ke dalam kilang-kilang, gudang-gudang seperti warehouse, dan juga bangunan perindustrian. So this is the class of asset mereka akan melabur ke dalam. And setakat ini pada suku pertama 2021, jumlah hartanah terkini bagi Axis REIT adalah 58
57, and secara keseluruhan aset yang diperolehi Axis REIT ini adalah 3.52 bilion ringgit Malaysia. Okay. So sekarang ini kita akan menggunakan rangka pelaburan yang saya baru terangkan ke dalam Axis REIT. So pertama sekali kita akan tengok portfolio hartanahnya. So dari segi portfolio hartanah, so tadi saya cakap, tadi saya sudah berkongsi kepada rakan-rakan sekalian bahawa saya akan tengok sama ada dalam 10 tahun itu, sama ada REIT itu dia punya portfolio ada kembang atau tidak. So di sini saya tengok dari tahun 2010, Axis REIT ini dulu dia ada 26 hartanah, 26 buah hartanah. Lepas tu as you can see setiap tahun dia macam ada kembang, okay. Bilangan hartanahnya meningkat, okay. And as you can see pada suku pertama 2021 bilangan hartanahnya sudah menjadi 57. So it is kind of like more than double. Lebih 2 kali ganda daripada jumlah ataupun bilangan hartanah yang dimilikinya pada tahun 2010. So ada kembang lah, okay. So maka jikalau bilangan hartanahnya mengembang, kita boleh tengok dari segi total asset value, Axis REIT ini, we can see that the total asset value also mengembang. So dia meningkat daripada 1.21 bilion ringgit Malaysia, dia telah meningkat sehingga 3.52 bilion ringgit Malaysia pada suku pertama 2021. Okay. So this is the thing that I want to see. Saya nak tengok dalam 10 tahun itu total asset value bilangan hartanah meningkat. Okay, this is my benchmark. And then of course kita akan tengok kadar penghunian, which means occupancy rate. So di sini kita boleh tengok kadar penghunian bagi Axis REIT ini pada 10 tahun dia telah kekal pada lebih daripada 90% and above, okay, ke atas. So maksudnya as you can see kebanyakan hartanah yang dimiliki oleh Axis REIT ini dia ada penghuni, dia ada tenant, okay. So which means to say mereka telah mengawal vacancy rate-nya supaya most of the spaces, kebanyakan ruangnya adalah dihunikan, alright, it's actually occupied. So this is very good. So kalau kadar penghuniannya you tengok, dia actually dari 90% ini dia semakin menurun ke 80, 70, 60. That's a very bad sign, okay? Which means banyaknya ruang kosong. No good, okay? So remember guys, kadar penghunian mesti 90% and above. Okay, so sekarang kita akan terus kepada rangka pelaburan kedua ataupun kriteria kedua, iaitu kita akan mempelajari cara-cara untuk tengok keputusan kewangan bagi Axis REIT. So di sini kita tengok dari segi perolehannya bagi Axis REIT ini dia telah meningkat. Dia telah meningkat dari 76.3 juta ringgit Malaysia pada 2010 dan dia telah menaik sehingga 232.2 juta ringgit Malaysia pada tahun 2020. So kalau tengok graf ini adalah satu graf yang it makes me happy lah to see that this is the graph, okay? Sebab jikalau you tengok saya punya portfolio dari segi saham, right? All the saham that I own, all the saham that saya melabur, right? Saya hanya suka
chart macam ini dari segi perolehan, keuntungan dan dividen. Okay, yang itu yang itu bagi saya agak penting. Jikalau perolehan ini dia semakin menurun, that means to say this is not a good sign dari segi fundamental. Okay, so I don't like companies that record a drop in revenue. So I tak suka perolehan ini menurun. Saya hanya suka saham yang merekodkan ataupun melaporkan perolehan yang menaik bagi jangka masa yang panjang. Okay. Okay, so jikalau perolehan itu menaik, that means to say the net property income, right, kita tengok mesti juga menaik. So di sini bagi axis REIT ini, dia juga samalah, corak yang sama. So di sini kita boleh tengok dia punya net property income juga menaik. And finally kita akan tengok distributable income. Yang ini agak penting kerana dia akan how I say, dia akan impact how much dividend we get as an investor. Berapakah distribution ataupun pengedaran dari segi pendapatan kita akan memperolehi sebagai seorang pelabur. Dan di sini axis REIT kan dia telah menaik dari 52.8, okay, 52.8 juta ringgit Malaysia, dan dia telah menaik ke sehingga 126.4 juta ringgit Malaysia pada tahun 2020. So as you can see, distributable income has menaik. Very good. Good signs. Okay. So di sini kita telah mempelajari bahawa perolehan, net property income dan juga distributable income telah menaik. So that's a very good sign. And next kita akan tengok balance sheet strength, kedudukan kewangan. Dan di sini axis REIT telah merekod financing ratio. Kenapa di sini dia bukan gearing ratio tapi dia financing ratio? Ini adalah satu ciri-ciri yang special, yang khas bagi Islamic REIT, sebab bagi Islamic REIT mereka tak akan pinjam wang daripada conventional bank. Mereka akan buat dia bukan buat pinjaman, okay, tetapi dia ada Islamic financing. Okay, so Islamic financing ini, so dia akan memperolehi financing daripada Islamic financing. So no conventional loan. So maka instead of gearing ratio, kita akan cakap financing ratio bagi semua Islamic REIT di Malaysia. Okay. So next kita akan tengok effective profit rate, maksudnya berapa profit rate dia akan bayar kepada institusi kewangan Islam. So bagi axis REIT, effective profit rate-nya adalah 3.71% setahun. Percentage of fixed rate financing 46%. Fixed rate financing ini, okay. So saya terangkan. So there are pelabur, mereka bimbang sama ada kalau OPR rate, maksudnya bank negara, dia akan mengumumkan overnight the overnight policy rate, okay, the OPR rate. So kalau OPR rate naik, maka financing rate pun menaik, and then it will be a cost to REITs, okay. If the OPR rate yang diumumkan lebih rendah, maka cost itu akan turun, and then of course the REIT boleh menjana lebih banyak keuntungan. Okay. So 46% ini maksudnya separuh daripada financing yang diperolehi dia adalah fix. So dia tidak akan berubah. Okay. It depends lah. Alright. For example, jika dia punya OPR rate naik ke turun, no impact. Okay, but for the other 54% of its financing, OPR naik, dia punya cost akan naik. OPR rate turun, dia akan turun. So that is actually the ratio, fixed rate financing.
And finally, kita akan tengok net asset value. So di sini net asset value per unit adalah RM1.45 per unit. So that is the balance sheet strength of Axis REIT. And now kita akan tengok perkembangan terkini bagi Axis REIT. So perkembangan terkini ini saya akan membuat satu demonstrasi how I go and find the information. Bagaimana saya cari informasi yang penting, yang mustahak supaya saya boleh membuat satu keputusan pelaburan yang bijak. So di sini saya akan show you a few places. Pertama sekali, this is the Bursa Malaysia website. Okay, so jikalau kamu tak, okay, because I use this website almost on a daily basis, so maka company announcements dia akan muncul lah, okay, dalam Google, as long as I click onto Bursa Malaysia. So now let's say, for example, di sini kamu adalah pelabur baru. So macam mana? So all you need to do is just type in Bursa Malaysia di Google. So klik Bursa Malaysia. Di atas you akan nampak company announcement. So maka kita akan klik kepada company announcements. Scroll ke bawah. Lepas tu you boleh pilih Axis REIT atau boleh type in Axis REIT. Okay, you boleh scroll lagi ke bawah. So di sini kita ada performance overview of Axis Real Estate Investment Trust for the quarter ended 31st March 2021. Maka kita boleh tekan others. So di sini kita ada satu presentation slides on Axis REIT financial performance for first quarter ended 31st March 2021. Maka kita buka. Okay, so kita akan dapat results presentation suku pertama 2021 bagi Axis REIT. So di sini saya akan straight away kita boleh tengok nombor satu, apakah hartanah yang baru dibeli oleh Axis REIT. So di sini kita boleh tengok dia sudah beli, dia baru je beli. Kerana completion date-nya adalah tersenarai di sini. 12 of January 2021. So apakah hartanah yang dibelinya? So dia sudah beli Indapura Facility 2, Johor. Indapura Facility 3, Johor. And the completion date is on the 26th of February 2021. Lepas tu kita akan tengok Bionics iPark Campus. Completion date 3 March 2021 dan juga Bukit Raja Distribution Center Shah Alam 31st March 2021. Okay, so this is completed acquisition. The next one kita akan tengok ongoing acquisition. Maksudnya dia sudah menandatangani sales perjanjian jual beli untuk hartanah itu tapi dia masih in the progress. Okay. In the progress of completing the acquisition. So di sini kita akan tengok satu warehouse di Pasir Kudang, Johor, dan target completion date dia tersenarai di sini the first half of 2021. Okay, so that is what is being presented on the slide here. So kita boleh tengok portfolio overview dari segi acquisition strategy. So di sini dia ada mengemukakan bahawa total estimate value of acquisition targets dia ada bagi satu jumlah dan jumlah itu adalah 135 juta 135 juta ringgit Malaysia. Okay. So guys, as you can see dari segi sometimes as investors, sebagai pelabur, kita nak tahu apakah masa depan REIT atau saham yang kita nak melabur ke dalam. Kita tak perlu buat spekulasi. Kita cuma nak tahu ataupun pandai mencari informasi yang mustahak macam ini. Lepas
lepas kita tahu, barulah kita fikir sama ada REIT itu adalah untuk kami atau untuk kita diri sendiri. Okay, that is very important. Kita mesti pandai cari informasi macam itu. Okay. And then as I click along, let me see whether I got any other thing. So di sini tak ada. We have come to the end of this particular slide. So bagus. So perkembangan terkini ini, dia hanya cakap completed acquisition, dia ada 4 hartanah dan seterusnya kita satu ongoing acquisition. Okay, so that is the perkembangan terkini bagi Axis REIT. Fine. So saya akan letak slide di sini for reference. And now we can move on to the next bar or the next rangka, the next criteria. Okay, so the next criteria kita ada rangka pelaburan keempat, iaitu saya akan buat demonstrasi bagaimana cara penghitungan dari segi kadar pengedaran sebuah REIT. Now this one is a very important segment. This is a very important sesi bagi webinar ini. So jikalau kamu tahu, memang senanglah kamu nak buat penghitungan diri sendiri dari segi kadar pengedaran. So saya akan tunjukkan cara-caranya. Okay, so watch me closely. Watch me closely, ya. Okay, so saya akan illustrate bagaimana cara penghitungannya, and then the cara perhitungan ini, right, kita akan guna, kita nak pakai apa? Kita nak pakai figure mana ini? Okay, kita nak pakai figure 12 months, yang the latest 12 months dari segi income distribution. So di sini kan kita akan buat, so di sini saya telah membuka satu spreadsheet dan mari kita hitung bersama. So kita ada suku. Okay. Di sini kita ada gross. Okay lah, let's type in English. Gross distribution per unit. Ataupun kita pakai gross DPU je. Saya rasa semua rakan-rakan sekalian faham. So di sini kita ada suku pertama. Dan suku yang terkini adalah suku pertama 2021. That means to say the last 3 quarters previously adalah kuartal 4 2020, kuartal 3 2020 dan kuartal 2 2020. Okay. So kita akan tekan ini income distribution. Dan di sini kita tengok in respect of the period 1st January 2021 sehingga 31st March 2021 ini, the income distribution adalah 2.23 sen per unit. 2.23 sen. Tapi gross DPU ini adalah terdiri daripada 1.73 sen yang ini taxable, 0.5 sen ini adalah non-taxable. So kita mesti mencatatkan dua angka ini. So kita ada taxable dan kita ada non-taxable. Penting. Okay. So figure ini REIT akan membuat perhitungan mereka sendiri. Kita sebagai pelabur tak akan menghitung figure ini. So figure ini adalah diberikan daripada Bursa Malaysia website. Dan hanya Bursa Malaysia website saya rasa you akan dapat informasi ini. You can't get this information in any other places. Okay. So di sini 1.73 taxable, 0.5 sen non-taxable. Okay, maksudnya tak ada tax. So put this aside.
Dan kita akan teruskan. So, sekarang kita akan tengok untuk suku 42020. So, kita akan mencari informasi. So, proses untuk dapatkan angka ini memang dia akan ambil masa sikit. Sikit sajalah, okay? Sebab kita mesti scroll kepada announcement. Okay, we have to scroll the announcements in order to get the figures. There's no other way around this. Tak ada cara yang lain untuk dapatkan angka ini. Okay. So you see here, income distribution. Kita tekan. So di sini dia cakap for the quarter 1st October 2020 to 31st December 2020, we can see that final income distribution dia 2.25 sen per unit. Okay. Dan ini terdiri daripada 0.8 sen taxable dan 1.42 sen non-taxable. Okay, kita mesti catat. Alright. And then we move on to the next quarter. Let's see. Okay, sudah sampai. Alright, so di sini kita akan nampak income distribution, tekan lagi. So di sini kita tengok income distribution 2.25. So catatkan 2.25 ini. Of which 1.84 sen ini adalah taxable. Dan 0.41 sen ini non-taxable. Okay, so mari kita teruskan. Actually, right, bagi saya seorang user website Bursa Malaysia ini, so jikalau di sini dia ada satu button lah, jikalau dia ada satu button cakap income distribution dan dia akan senaraikan semua punya income distribution yang lepas kan, then I think it will be best lah. Tapi dia tak ada function ini, so so we have to scroll manually one by one. Okay, so that's just my user feedback lah, a feedback from the user. So here we go. Okay, so we found the final income distribution. We click on to distribution ini untuk dapatkan angka yang terakhir. So maka di sini kita akan dapat 2.15 sen. So just type it in. And finally kita ada 1.64 sen taxable dan 0.51 sen non-taxable. Okay. So let me just membesarkan image ini. So semua nampak kan? Alright. Maybe I make it a bit smaller. Okay. So jumlah. Okay, so jumlah taxable bagi 12 bulan yang terkini adalah 6.04 sen. Bagi non-taxable, jumlahnya adalah 2.84 sen. Okay, so this one, sebagai pelabur, you akan terimanya secara sepenuh. Okay, that means bagi non-taxable, kerana dia non-taxable DPU, so you are going to get this 100%. You akan dapat 2.84 sen ini sepenuhnya. Okay. So I'm going to just put here 2.84 sen. Tapi bagi taxable ini, kita akan dikenakan satu withholding tax. Okay, satu withholding tax dan jumlah withholding tax itu adalah 10%, maka kita akan dapat
90% of this 6.04. Okay, so maka kita mesti darabkan 6.04 sen ini dengan 90%. Sebab kita akan dikenakan 10% dari segi withholding tax. So kalau kita tambah ini dengan ini, net DPU kita adalah 8.276 sen. Okay. So this is the last 12 months net DPU ataupun pendapatan yang diedarkan secara bersih. Okay. So di sini kita mesti dapat, the next thing to do is to find the stock price. Bagi Axis REIT, harga semasanya adalah RM1.97. Okay, RM1.97. So kita letak sini harga saham 97. So maka the kadar pengedaran bersih the formula adalah seperti berikut. So kita ambil net DPU iaitu E10, right, divide by 100 sebab ini adalah sen, ini adalah ringgit. Kita mesti bahagikan dengan harga saham iaitu E12. Lepas tu kita convert it with the percentage atau peratusan. So maka di sini kita akan dapat kadar pengedaran bersih sebanyak 4.2%. Okay, so this is 4.2% dari segi net distribution yield. Yang ini adalah based on the harga saham yang terkini iaitu RM1.97. So this is how you calculate the kadar pengedaran bersih bagi REIT. Selain itu, kita boleh, sebab kita di sini we are now touching on the stock price, the harga saham, maka di sini kita pun boleh kira apakah PB ratio kita. Alright, so PB ratio, let's just do this together. So first and foremost, kita ada net asset value per unit. Net asset value per unit. Let me just put this. Okay. So daripada slide saya ada, okay, di sini kita ada net asset value yang terkini bagi kuartal 1 2021 iaitu RM1.45. Okay. So maka kita boleh calculate the PB ratio. So PB ratio adalah dihitungkan seperti berikut. So kita dapat stok sahamnya, harga saham iaitu 1.97, RM1.97. Lepas tu kita bahagikan kepada net asset value iaitu G10. Maka PB ratio-nya adalah 1.36 buat masa kini. Okay? So that is how you calculate the kadar pengedaran bersih buat masa kini dan juga PB ratio terkininya. Okay, let's go back into presentation mode. Dan di sini saya telah end lah, alright. Di sinilah adalah tamat bagi pembentangan saya. So saya tahu saya punya bahasa Malaysia telah dicampurkan dengan bahasa English terlalu banyak untuk presentasi ini. So harap maaf. Dan jikalau kamu ada apa-apa soalan, saya memang sudilah
di sini menjawab soalan rakan-rakan sekalian sebanyak mungkin. Alright, so Syaz, back to you. Okey, terima kasih Encik Syazni di atas perkongsian yang bahasa Melayu ya. Tak adalah banyak mix pun, okey je. So dah 3 kali ni, so makin lama makin bahasa Melayu makin improve dan lebih bagus daripada Syaz. Mana ada. Ya, ramai pun cakap bahasa Melayu Encik Ian sangat bagus. Okey lah. Okey, kepada sesiapa yang ingin menanyakan soalan boleh chat soalan anda di chat box, type soalan anda di chat box dan saya akan baca. Okey. Okey, soalan pertama. Okay, which REIT would you recommend for beginner? Okay. Bagi soalan ini kan, pertama sekali kita di sini kan kita di sini adalah education, untuk education, semua untuk belajar kan. So bagi beginner saya rasa bukan apa saham, apa REIT yang kamu mesti laburkan, tetapi jikalau kamu nak menanya soalan ini kan, maksudnya you tak ada satu structure, you belum lagi ada satu struktur untuk membuat pelaburan. So maka saya rasa you mesti buat rangka pelaburan yang peribadi terlebih dahulu, barulah kamu boleh menggunakan rangka itu kan untuk macam mana cakap, guide your decision. Okay, you boleh guna rangka itu untuk pilih stok atau REIT yang lebih sesuai untuk kamu diri sendirilah. So that's why we don't give you all these stock tips and all this kind of stuff lah. Alright, Syaz? Next. Okay, soalan seterusnya daripada Rijaudin Saleh. Okay, occupancy rate has been falling since 2020 for all properties and is not expected to recover soon, signaling the doom of the property REIT in short term. So, do you agree? Iaitu saya, I won't say I agree. Okay, it depends lah. Very hard to say lah this thing. Sebab COVID-19 ini kan, dia punya impact dia punya impact actually dia adalah satu macam mana cakap, dia adalah satu, it's a learning curve for everyone lah. Alright, let's put it that way. It's a learning curve for everybody. Nobody know it for sure lah. Nobody know it for sure what will happen in the future. Okay, so di sini kita mesti exercise lah. Okay, we have to exercise, see whether, how I say, let me rephrase my jawapan. Okay, because saya rasa tadi, let me rephrase my jawapan. Okay, I think this will be a better jawapan than what I'm trying to say here. So let me just kembali kepada slide kamu di sini. Let me click on to present. So sekarang kita tengok kan, ada pelbagai jenis hartanah. Okay, kita ada shopping mall, kita ada office building, industrial, hospital, hotel dan diversified. So dari segi pelaburan kan, kalau you, how I say, kalau sekarang kita ada satu culture itu adalah work from home. Okay, and then you think that, oh, saya tak nak exposure sangat kepada pejabat kerana semua nak kalau semua kerja di rumah. So maka okay loh. So okay loh. So then you just don't invest in the office building REIT lah. Alright. So if that is your concern, but then if let's say you kata, actually hospital still need leh. Okay, because hospital tak akan tutup, mesti ada hospital. Okay, because work from home is not for doctors and nurses. Okay, so then hospital. So okay, and then of course you boleh tengok, let's say for example hotel, dari segi industri pelancongan. So industri pelancongan ini telah, is impacted because of PKP kan. So less tourists, less business, then of course then
If let's say you don't want to take the risk, or you don't want to, you tak nak risikokan duit kamu ini, so you just avoid lah. Alright, you just avoid whichever you think is of risk, then just stay away lah. But di sini point saya adalah different property ini, okay, the COVID-19 impact will be very different. Dia berbeza. So saya rasa bagi semua pelaburan, saya rasa bagi semua pelabur, kita mesti tahulah apa jenis hartanah itu, dan kita mesti fikirlah diri sendiri yang mana kamu nak melabur, yang mana kamu tak nak sentuh. It's all back to the property and the type of the property. Ya, Syaz. Okay, soalan seterusnya. What is apakah yang dimaksudkan dengan price to book ratio, dan apakah signifikan dalam menentukan fundamental REIT tersebut? Oh, sebenarnya PB ratio ini tak ada mengena dengan fundamental. Okay, fundamental ini, okay, fundamental is the first. Let me just go to my slide. So fundamental ini dia adalah macam mana kita nak mengkaji, okay, kekuatan sebuah REIT. So bagi saya cara ni adalah untuk tengok the top three criteria, iaitu kita mesti mengkaji portfolio hartanahnya, kewangannya, dan juga perkembangan terkini baginya, iaitu fundamental. Okay, yang kamu tanya PB ratio ini, dia adalah dalam sektor, bukan, dia adalah penilaian. It has to do with valuation. So PB ratio ini adalah valuation. So PB maksudnya, P itu adalah price, maksudnya harga saham itu, dan B itu adalah net asset value lah, atau book value. So dia cuma satu perbandingan dari segi apakah jaraknya dari segi harga saham semasa daripada book value, okay, daripada net asset value ini. Okay, you can think of it like this. So jika kamu nak melabur ke dalam satu hartanah, let's say di Malaysia lah, contohnya kamu dapat satu rumah. Okay, kita sedang tengok satu rumah, dan rumah ini dia punya market value ini adalah, let's say, $500,000 ataupun RM500,000. Okay, lepas tu dia punya seller, dia punya vendor ini, you bincang dengan dia. Okay, you pun tahu ini rumah ini, dia punya book value ini, or market value ini $500,000. Tapi dia offer to sell you at 600,000 ataupun 600 juta ringgit. 600,000 ringgit, sorry. 600,000 ringgit. Okay. So kalau kita tengok 600,000 berbanding dengan 500,000, you take 600 divide by 500, PB itu adalah 1.2. So you can actually look at it that way. Ya, Syaz. Okay, soalan seterusnya. Bolehkah Encik Ian Tai explain macam mana tax works? Because it is already calculated into dividend yield. Right. So kita balik kepada spreadsheet ini. So angka ini kan mustahil kita akan hitung sendiri, sebab angka ini semua REIT yang akan bagi, dan REIT akan mengisytiharkan angka ini. Dia akan mengumumkan angka ini pada Bursa Malaysia announcement, company announcement. Mereka akan umumkan, dan income distribution ini dia akan diisytiharkan also di Bursa Malaysia website. So angka ini dia mustahil kita boleh buat apa-apa perhitungan. Tetapi daripada angka ini, yang taxable ini, all we need to do as an investor ialah hitung yang apa itu taxable, hitung apa yang non-taxable. Yang taxable kita akan kenakan satu withholding tax lah. That's all we can do lah.
Malaysia punya REIT taxable portion of the distribution memang 10% withholding tax. Yeah, that's all we can say lah. Apa itu withholding tax dalam bahasa Malaysia? Let me just have a look. Okay, maybe we can look at the next question. Soalan yang seterusnya mungkin. Syaz, tak dengar leh. You tak ada mute leh. So any thoughts on IGB? No. I couldn't find it. Okay, any thoughts on IGB Komersial REIT IPO? IGB Commercial REIT. Okay. Okay. So first and foremost, withholding tax ini dalam bahasa Malaysia adalah cukai pegangan. Oh, okay. So bagi IGB Commercial REIT ini, okay, so you need to first and foremost look at two things. The bright side and the not so bright side. Kita mesti tengok lah. Okay. Pertama sekali kita akan tengok portfolionya. You have to go back to the rangka pelaburan. Okay. So pertama sekali, IGB Commercial REIT ini dia ada 10 hartanah. Semuanya office building. Okay. So jikalau dia tersenarai pada Bursa Malaysia, dia akan menjadi satu office building REIT yang terbesar di Malaysia. Okay, that's the first one. Second, you mesti kalau saya akan take the IPO prospectus bagi IGB Commercial REIT, lepas tu saya masukkan ke dalam rangka pelaburan saya ini. Alright, so which means saya akan tengok sama ada kadar penghuniannya ada tak dia melebihi 90% punya kadar penghunian. Whether or not occupancy rate more than 90%. That one you find out lah, okay? Saya tak akan cakap di sini lah, alright? Of course di sini very hard to say sama ada dia punya portfolio mengembang atau tidak, kerana you are reading it from the annual, you are getting this information from the IPO prospectus, so very hard to say. Second, kita akan tengok kewangan. So kewangan ini you boleh baca dari dalam IPO prospectus, and of course the thing here is the few things that I think which is pertinent for IGB Commercial REIT adalah nombor satu, impact dari segi COVID-19. That one is number one. Sebab sekarang ini kita ada work from home culture, so you mesti mempertimbangkan faktor ini, nombor satu. Nombor dua, kita ada banyak office building lah sedang ditubuhkan di KL ini. Okay, misalnya kita ada what are the buildings like for example TRX, Bukit Bintang City Centre, and then we have the Warisan Merdeka. Is it called the Warisan Merdeka? The 118 Tower? I believe so lah. Alright, so it's actually, so as you can see in the Klang Valley, banyaknya new mega towers yang sedang ditubuhkan, yang sedang dibina, dan iaitu adalah faktor yang kita harus mempertimbangkan jikalau kita nak consider satu pelaburan ke dalam IGB Commercial REIT. So there are some good points that, so we have to consider both the good and the bad lah. Yang baik, yang buruk kita mesti mempertimbangkan sebelum membuat keputusan yang mustahak. Yeah. Okay, next question. Soalan seterusnya daripada Muhammad Nur Akmal. Yes. Wahai Encik Ian, as COVID hits our country, do you think REIT share price are in discount? If it is, what time frame or period do you think it takes for REIT to rebound? Thank you. Actually, bagi saya kan, harga saham REIT yang terbaik adalah
tahun lepasan lah, iaitu 2020 lah. Okay, bagi saya. Tapi those times are gone lah. Okay, those times are in the past lah, sudah lepas lah. Okay, so that is the first one. Bagi saya bukan seorang pedagang saham, maka saya tak tahu macam mana nak predict. Saya tak tahu, tapi saya di sini juga tak mau galakkan lah rakan-rakan sekalian untuk membuat satu prediction dari segi mana harga saham akan pergi. Sama ada dia akan naik, sama ada dia akan turun. Yang itu saya memang tak tahu. Saya tak tahu nak predict, saya tak tahu macam mana nak, time the market, itu semua saya tak tahu. Kerana bagi saya, sikap saya sebagai seorang pelabur, right, adalah untuk mengumpul saham, iaitu pertama, mengumpul saham yang bagus ataupun REIT yang bagus. Nombor 2, saya akan memegang REIT atau saham tersebut secara jangka masa yang panjang, kerana bagi saya objektif saya adalah untuk menjana pendapatan dividen yang berterusan bagi jangka masa yang panjang. So maka bagi saya macam mana harga saham itu akan bergerak, iaitu bukan concern yang terbesar bagi saya. So untuk saya kan, jika saya dapat satu diskaun dari segi harga saham ataupun REIT, saya rasa harga itu okey. Dia ada nilai dia sendiri, dia cukup atraktif, okey loh, saya masuk, saya beli. Tapi yang itu juga, dengan itu saya juga nak menjelaskan bahawa selepas saya beli, mungkin harga saham itu akan turun lagi. So jika harga saham itu turun, it means that the saham is more attractive. Maka saya pun akan terus mengumpul saham itulah. Okay, so that is actually my style lah, how I build my portfolio. So that means to say saya bukan seorang yang tahu predict atau menjangka apa yang akan berlaku pada masa yang hadapan lah. Ya. Okey. Soalan seterusnya daripada Edwin Shah. So, apakah kelebihan REIT berbanding dengan beli hartanah? Sebenarnya saya rasa ini bukan satu kelebihan atau satu kelemahan lah. Bagi saya, dua-dua itu dia boleh complement dia boleh complement one another. Okay, so it depends on how you play it out. Tapi saya rasa, okay, kalau you nak cakap off the cuff, kelebihannya adalah, like for example, Sunway REIT. Dia ada hartanah seperti Sunway Pyramid. Sunway Pyramid ni nilainya mungkin 3 bilion ringgit Malaysia atau 4 bilion ringgit Malaysia. I forgot lah, but it's around there. I where got that money to buy Sunway Pyramid kan? So as good as the property is, mana saya dapat duit untuk beli hartanah itu daripada Jeffrey Chia? Tak, mustahil kan? So not the same, at least mustahil bagi buat masa sekarang lah. So the best way to actually invest, to actually have a stake in Sunway Pyramid adalah untuk melabur duit diri sendiri kita ini ke dalam Sunway REIT. Jikalau you berminat lah untuk memiliki satu stake dalam Sunway REIT ini, dalam Sunway Pyramid. Okay, so itulah adalah salah satu kelebihan REIT over hartanah. Alright, that's the first one. Second one would be, okay, kalau nak beli hartanah, most of us kita akan buat pinjaman daripada bank. So kalau let's say for example your credit is not good enough, ataupun you punya debt service ratio sudah melebihi apa yang ditetapkan oleh bank, mungkin
REIT loh is the second alternative. Sebab you tak dapat pinjaman mah. Kalau tak dapat pinjam daripada bank, macam mana you nak beli rumah? Okay, macam mana nak you nak melabur ke dalam hartanah? Unless you have so much cash lah. But if not, then REIT is another alternative lah, saya rasa. Right, Syaz? Okay, soalan seterusnya, referring back to the Excel that Encik Ian have just calculated, what does all those value calculated reflect? Does that reflect the value of dividend that the REIT is given? Does that reflect the value of dividend that the REIT will give? Okay, so bagi saya ada satu cara. Okay, so what I will do sendiri because Axis REIT got 10 years. Dia sudah tersenarai selama 15 tahun lah. But never mind, don't go that far lah. I will just keep it to 10 years. What I will do is, saya akan menghitung net DPU bagi setiap tahun. Net DPU bagi setiap tahun untuk 10 tahun yang terkini. Okay, let's say that means to say 2020, that's one figure, 2019, that's one figure. So I got 10 tahun punya net DPU. Dan saya akan dapat untuk 10 tahun itu the closing price of every single year. Lepas tu saya hitung dia punya kadar pengedaran bersih untuk 10 tahun tersebut. Lepas tu dia akan daripada kadar itu, daripada all the calculation itu, saya akan dapat yang kadar pengedaran yang terendah, tertinggi dan purata dia. So saya akan membandingkan kadar pengedaran bersih ini, yang ini adalah yang terkini, dengan apa yang dicatatkan pada 10 tahun yang lalu lah. So kalau dia punya purata adalah, let's say, saya tak tahu lah, mungkin 5% kot. So kalau 5%, then now it's 4.2, then no deal lah. Okay? Because it's below average. Tapi kalau purata dia adalah, let's say, 3%. So kalau purata dia adalah 3% and this thing is giving me 4.2%, then I say, okay lah, this is of good value lah. So itu cara saya lah untuk membuat perbandingan dari segi nilai saham tersebut. Yep. Okay, next questions. What is the average distribution yield for those REIT types? Oh, yang itu kamu mesti di sini. Of course, I won't give you the whole story lah. Okay, but then what you have learned today, right, is so valuable. You just have to do kamu mesti melakukan lah. You just have to go and do the drill lah, like what I have done with this calculation. You hitung sendiri lah. I mean, that is actually, it's not to say it's a waste of time. Wah, so lengthy. Wah, banyaknya kerja. Tetapi actually after you buat the perhitungan untuk 17 REIT ini kan, you'll be a master of REIT, I tell you. You sudah menguasai ilmu yang kamu mesti ada jikalau kamu nak membuat pelaburan yang bijak di dalam pasaran REIT di Malaysia lah. I will encourage you to do the perhitungan diri sendiri lah. Take some time lah. Do one every day lah, or do one a week. It will help you along the way lah. So next questions from Nazri. Mr. Ian, do you have any recommendations book on REIT? Any book? Okay. All the book, right? Actually, saya tak ada satu recommendation. Sebab what I can say lah, actually you can save all the money lah. You boleh jimat duit. Bagi saya kan, the most important information, because all the book, semua buku di you can go and check lah. I think number one, there's no book, or there's very little book. Number two, if there is a book,
out there in popular bookstore ataupun MPH kan, mereka juga akan memberi tahu inilah cara-caranya untuk melabur duit kita ke dalam REIT. So bagi saya, kalau kamu snapshot ataupun kalau kamu boleh screenshot slide ini, lepas tu setiap REIT yang kamu tahu, you put it to the test, you masuk REIT itu ke dalam rangka pelaburan ini, you're more or less 70-80% you know already. Yang mana REIT you nak melabur dan yang mana REIT you tak mau melabur. So which means to say, jika kamu ada satu structure untuk membuat pelaburan diri sendiri, it will be so ever helpful. Because without a structure, you won't know what you're getting yourself into. So I do not know any book lah. Got a few books lah, but then maybe not in print already. I don't know. Okay. Is REIT a good hedge against inflations? What is your opinion? Last question. Yang bagus punya okay. Yang tak bagus punya not okay. Okay. Yang bagus punya maksudnya dia punya portfolio mengembang, kadar penghuniannya lebih daripada 90%, total asset value meningkat. All these are inflation hedge lah. If let's say the portfolio is not expanding, occupancy rate kurang daripada 90%, very hard to get rental income, or rental income declining, distributable income also dropping, DPU pun jatuh, then apa maknanya kan? So yang bagus punya okay, yang tak bagus punya don't lah. So no need lah. Tak payahlah kita melabur ke dalamnya. Ya. Okey, terima kasih Encik Ye di atas kesediaan untuk menjawab soalan-soalan partisipan kita pada hari ini. Okey, so Syaz akan share screen. Okay. Set privately. Okey. So saya Syaz akan perkenalkan Bursa Academy platform, iaitu satu platform one stop e-learning platform yang provide semua investor untuk continuous and holistic learning journey, and anda boleh dapatkan resources sebarang rujukan untuk pembelajaran anda dalam perdagangan dan juga pelaburan. So anda boleh layari di website www.academy.bursamarketplace.com ataupun anda boleh scan QR code yang tertera di papan skrin anda. So untuk next webinar kita, iaitu Psychology of Investing, How to Thrive in Any Markets, which is on Wednesday 16 Jun 2021, 8:30 malam hingga 10 malam on the same date, on the same time. And then the registration link Syaz dah letak dekat chat box, so anda boleh register now so that you guys ada seat for in the webinar. Okay, untuk sebarang Q&A yang tadi yang tak dapat dijawab, tak dapat kita sempat untuk dibacakan, anda boleh tanya soalan anda di ian@casilau.com. Anda boleh email persendirian dengan Ian Thai. Alright. Okay. Thank you so much kepada semua orang yang sudi meluangkan masa dalam webinar kita pada malam ini, dan terima kasih Encik Ian sekali lagi, dan congrats sebab sudi untuk untuk memberi ceramah dalam webinar bahasa Melayu. Bukan senang ya.
even bagi Syaz pun bukan senang untuk bentuk hostkan dalam bahasa Melayu yang sepenuhnya. Betul. So ramai partisipan kita pun cakap setuju yang Cik Ian punya bahasa Melayu sangat power. Thank you Cik Ian. See you again for next Malay webinar. Thank you so much for giving face and Alright, good night so much. Good night everyone. Good night Cik Ian. alright, good night Shas. Thank you so much.